Thank you. Okay, so yang ni, yang semalam, yang hari Rabu hari tu, kita nak bergerak lah pula. Okay, so yang ni hari Rabu hari tu kita buat. So this is full, apa dia? Full initial value. So kita letak semua sampai 20. Sampai 21 elements. So kita letak semua. Okay, so dalam kes ni, kalau ni 21, kalau 1000 macam mana? Okay, so kita boleh, kalau benda yang macam tu kita boleh guna loop. Dan for loop lebih sesuai untuk guna yang macam ni sebab dia punya initial, you can see that kalau tengok yang next slide, this slide. Initial. So this is initial. And then this the control. So control sama ada dia nak berhenti kat mana. Yang ni adalah increment. So dalam satu line. Dia kalau yang while dengan do while tu dia berasingan. Tapi yang ni dalam satu line dia lebih ringkas sikit. Okay, dalam kes ni kita buat yang macam ni. So saya declare base equals to 2. Sebab apa? Sebab dia ni adalah every output is just 2 to the power of, let's say, u. In this case 2 to the power of u. Ini. So yang ni adalah, this is 2 to the power of u. 2 power of u. Then calculate that. Kemudian bila dah calculate and then store inside array bit. Saya store setiap tu. Kalau saya visualize yang ni array, this is the array for bit. So saya akan start dengan 1 and then 2 and then 4 and then 8 sampai something. So this is the array name. Okay. So yang ni adalah bit of 0, the first element. And so on. Okay. Dan untuk display di output, saya boleh buat sekali lagi printf. So printf untuk display to the power of something. Okay, ada cara yang lagi ringkas tak daripada ni? Okay, nampak tak dia? Can you see that this is the same condition for loops? This is also the same condition. So you can just combine those and then put it into one loop only. So this is only one loop because this is the same thing. This is to calculate the power of 2. And then this is to display the power of 2. And then why don't you just combine the two statements? Okay, so yang ni lagi ringkas. Okay. So macam likewise, macam contoh yang macam ni kan. Okay, nampak tak? Can you see that this is for I equals to 0 and then our size. For I equals to 0, the same thing. Kenapa nak buat benda yang berulang-ulang? Okay, boleh letak dalam satu ni sahaja. Boleh letak dalam satu loop sahaja. Okay. Lagi satu saya nak tekankan kat sini. Okay, yang ni initialize, set all array elements to 0. Yang ni saya nak highlight sikit. Antara satu lagi alternatif is you can do something like this. This is your declaration. Declare
Okay. Dalam C, saya dah tunjuk, kita dah belajar macam mana nak declare and initialize at the same time. So kita boleh buat macam ni, double hours, and then hours size equals to 0. Okay, so yang ni dia akan menjadikan all array elements to 0. This one, if you put something like this, all elements are 0. So tak perlu nak letak dalam apa ni for loops. So kita jimat sikit dia punya computing side, computing memory. Kita boleh buat macam ni je. Pastikan dalam curly braces. So kalau awak nak buat macam ni, pastikan dia punya initialize value tu dalam curly braces. So this is the curly braces. Kalau tak ada curly braces, dia akan keluar error. Sebab apa? Sebab yang tu kalau without the curly braces, it is only single. Okay. Kalau tak ada, dia macam set lah. Kalau kita letak yang curly braces tu, this is a set of values. Okay. Ada soalan setakat ni? Kita ada. Okay, yang ni pun salah satu alternatif juga. Alternatif yang lain, kita boleh buat, instead of kita initialize the value, you can also initialize using keyboard input. So this is using okay, sama juga. Same thing with single values ataupun non-array constant values. Okay, so maksudnya apa? Maksudnya kalau dia melibatkan variables, kena ada alhamdulillah ampersand, and then the only difference is just dia ada benda ni, dia ada array index, sama juga boleh nak. So, benda tu akan di store inside hours. Okay, contoh. Okay, apakah kalau tengok ni apa dia nak buat ni? Okay, kalau nak tahu macam mana apa program tu buat, tengok dekat dia punya printf. Okay, kalau tengok dekat printf, dia akan print out ID. ID ni maksudnya matrix number. And then this is for what? \t. And then you can see this is also \t. Okay, so yang ni apa dia? Yang ni untuk tab. So apa tab, dia akan ada space kat situ. So kalau kita berdasarkan dia punya printf, kita boleh imagine dia punya output dia ID and then grade. The first output. And then dia akan print out student ID dan student grade. Okay, student ID yang mana? Student ID dia akan start daripada kosong. So I start from 0 until less than 5. So number of student is 5. So this is the number of student which is 5. So dia akan keluar student ID yang pertama iaitu kosong. Kosong dia adalah 1 to 3. So dia akan keluar 1 to 3. Student grade of 0 dia akan match dengan this one which is 84. Okay, and then after selepas dia
Yang ni. Okay. Selepas dia tengok, selepas dia print out, okay, yang ni dia macam kesambungan daripada yang atas ni. Okay, selepas dia print out, dia akan tengok high, dia akan check the condition. If high, high tu apa? Kat mana dapat high? Value of high. High adalah kalau tengok dekat atas statement kat sini, student grade of 0, meaning the first grade for student grade, maksudnya yang first element dalam student grade ni. So dia akan tengok 84. Okay, so this is for I equals to 0. Student grade of 0 apa dia? Is it 84? Is it true or false? So dia adalah false. Sebab this is exactly equal, dia bukan. So dia akan jadi apa ni, high is still 84. So dia takkan ambil yang nilai ni. So dia akan ambil yang nilai ni. Kemudian lepas dia check yang student yang kat atas ni, kondisi yang kat atas, dia akan pergi pula dekat bawah. Dia tengok low is bigger than student grade. Low tu apa nilai low? Kat atas ni student grade yang sama juga, tu 84. Is bigger than 84. So this is false. So dia takkan ambil statement yang ni. So dia akan buat apa? Dia akan buat low is still 84. Dia tak berubah. Dia tak reassign kepada new value. Okay. And then sum plus, so it increased by this value, student grade. So sum equals to sum plus student grade, which is 84. Sum ini kat mana? Kalau tengok kat atas, sum equals to, the first sum is 0. So this is 0. So the first sum adalah 84. Okey, boleh tak kita pergi seterusnya line yang printf yang bawah ni? Boleh tak kita pergi ke situ? Sebab apa tak? Yes, sebab kita tak habis lagi loop. Loop tu masih lagi dalam keadaan true. It's still below 5. Okay, so it's still below 5. So kalau saya padam balik yang apa yang kita buat kat sini. Alright. Okay, let's go back to I equals to 2. Sebab apa? Sebab tadi I equals, bukan 2. I equals to 1. Because I increase by 1. Kejap saya nak buka lampu. Tiba-tiba jadi gelap. Okay, so I equals to 1. Sebab tadi dah habis. So nampak kalau awak tak perasan, kalau awak perasan yang ni dia ada curly braces to show that this is the end of for loops. Okay, kalau tengok kat sini, ID grade ni dia akan cuma print out sekali saja. Sebab apa? Sebab dia yang atas daripada. So this is only once. Print only once. So dia akan pergi balik, dia akan pergi ke I1. I1 apa dia? I1 yang kat sini. So this 0, 1, 2, 3, 4. So dia akan print out berapa tu? 2, 2, 3. And then grade dia apa? Grade dia 74.
Okay, so dia akan print out grade 74. So bila 74 habis dia statement printf, dia akan pergi ke statement untuk condition if. Okay, bila tengok kat sini high apa dia? High value yang dia stay tadi ialah 84. 84 is less than student grade yang terkini 74. True or false? False. So high still lagi 84, dia tak berubah sebab yang ni adalah false. Okay, kalau dia tengok kat sini, then after finish this statement, dia tak ambil yang ni sebab dia statement dia salah. Let's see on the next statement, low is 84 yang tadi, yang I equals to 0 is bigger than apa dia 74. Yes, true. So dia akan replace low ni kepada 74 yang terkini. So sebab apa? Sebab I sekarang adalah I equals to 1. So low akan jadi 74. Okay, sum plus yang tadi, apa dia? Yang tadi yang 84 tambah 74 sama dengan berapa ni? 154. 158. Okay, so dia akan store yang value yang ni. Dan sampailah seterusnya, kalau awak tengok, dia akan keluar apa dia? Dia akan keluar ID 1238423 dan dia akan keluar yang sampai habislah 326 90 117 100 326. Ni ID yang sama ni. Tak boleh ni student ID yang sama. 326 yang ni pun 326, yang ni pun 326. Tak ada masalah. Mungkin ada pendaftaran masalah. So saya tak muat kat bawah ni nak letak. So macam itulah. So highest grade dia akan print out apa dia? Dia akan print out 100 dan lowest grade dia akan print out 70. Sum, so dia akan tambahlah 84, 74, 90 ni semua. Average dia akan kira semua. Okay, so kalau awak buat terus dalam, yang ni salah satu cara macam mana nak check. Apa ni contohnya macam hari tu saya bagi tahu kalau kita nak buat programming, kita try programming yang kecil dulu. Dalam kes ni kita buat untuk 5 orang dulu. So bila tengok dekat 5 orang, adakah dia punya logically relevant ataupun logically make sense? So kita teruskan dengan contohnya kalau dalam kelas tu ada 100 orang, kita boleh teruskan, cuma kita tambah dia punya grade ataupun dia tambah kita punya array size. So kita tambah dia. So dalam kes ni kita start dengan nombor yang kecil dulu. Okey, so dah tunjuk dah. Okey. Yang ni apa dia? Ini saya tak nak bincangkan lah. Okey. Okay, 1B. Let's try to apply into what you have learned in previous courses. Okay. Apa ni? Kalau tengok ni benda ni apa dia ni? Expression ni. Pernah nampak tak equation ni? Pernah. Riemann sum. Riemann sum, yes. Dalam subjek calculus. Okay. So dalam calculus kita ada buat dia ada satu topik iaitu approximation. So awak guna apa? Satu yang ni approximate area, dia bukan exactly area. Awak kena, you need to take the limit as n goes to infinity, barulah
awak akan dapat exact area. Tapi yang ni approximate. Sebab apa approximate? Sebab dia n dia, the number of rectangles are finite. Bukan sorry. The number of rectangle is finite. This is finite. Finite maksudnya apa? Awak boleh kira. Tapi kalau s goes to infinity, dia akan jadi infinite. So dia akan jadi exact. Alright. So dalam case ni, kita ada pukul berapa dah sekarang? Okay. Okay, sekarang ni saya nak awak convert the calculation below into C program. Okay. Saya nak tanya sikit lah. Tak apa. Saya nak bagi idea macam mana nak convert. Okay, kita kena buat dalam the thing is we need to use pseudocode dulu. Buat pseudocode. Kalau tak nak buat flowchart pun tak apa. Tapi selalunya kita buat pseudocode dulu. Okay. Sekali tengok. Kalau awak tengok apa ni, I from 1 to 10. Rasa kita perlu guna apa? Loop. Apa dia? Loop. Loop. Yes. Kau kena guna loop. Tak kisahlah for loops ke apa ke, tapi awak kena selalunya guna loops. Okay, dalam case ni, awak nak guna for loop boleh, nak guna while pun boleh. It's up to you. Mana yang lebih convenient. Okay. Tapi awak kena berhati-hati. Sebab apa? Sebab yang ni I daripada 1 sampai 10. So meaning that you have, let's say, kalau saya lukis ni, 9 tolak X kuasa 2 lebih kurang macam ni kan. Okay, so daripada 0 ke 3, dia macam ni. So kita ada 10 division. So yang ni ada 1. Dia punya index adalah 1, yang ni index dia adalah berapa? 10. Okay, so meaning that array size ataupun array size, selalu suka guna length sebenarnya. So array size equals to, siapa lambu-lambu pagi-pagi ni? Array size equals to 10. Okay, tapi dalam in C, index start from 0. Okay, sebab apa? Kenapa saya tekankan kat sini? Sebab apa? Sebab kalau awak tengok dekat formula X star adalah I minus 1/2. Okay, kalau saya masukkan I equals to 1, dia yang ni akan jadi positif 0.5. Tapi kalau saya guna yang ni 0, dia akan jadi this is I equals to 1. So I equals to 0, dia akan jadi minus 0.5. Okay. So dalam kes ni awak kena buat sedikit adjustment. Kita jangan terima bulat-bulat macam tu. Kena tengok dia punya iteration dia. Iteration start from where? Okay, so supaya kita punya tu betul. Kita punya formula akan jadi betul. Alright, so soalan saya.
Macam mana awak nak adjust supaya I sama dengan 0 bila masukkan dalam formula dia punya apa ni coefficient ni sepatutnya dapat 0.5 bukan negatif 0.5. Kita apa? Saya bagi awak masa dalam 3 minit. 3 minit untuk jawab. Saya pause dulu kejap. Pause recording. Any problem with the first? Awak tak pasti. Betul ke salah? Nak kata betul, kenapa saya tanya kan? Betul. Betul lah tu. Jangan ragu. Kalau betul, kata betul. Sebab memang awak belajar macam ni. Okay, so dia ada X. Dia ada X. Tak ada masalah. Dia bukan nombor. Dia adalah alfabet. So, tak ada masalah. So, dia betul. Dan array size dia adalah 10 dalam square bracket. Okay, yang kedua ni. Apa maksud parenthesis? Contohnya kita ada power kan. Power ada parenthesis. Apa maksud dia? Cosine, kita ada cosine, something, sine, something. So ini apa? Kategori apa buat tiga-tiga ni? This is function. Function. Yes, function. Okay, kalau saya buat fx, tak ada masalah. This is also a function. Tapi boleh tak kita declare a function array for a function? Macam kalau awak faham seolah-olah saya kata cosine x 10. Kalau saya kata macam tu, betul tak? So jawapan dia memandangkan awak macam semua ni. So tak boleh buat macam ni, tak boleh. Sebab apa? Sebab yang ni kita tak boleh declare function name as function as array name. So tak boleh, this is cannot. Function name tak boleh declare sebagai array name. Tapi kalau saya nak declare, saya boleh saja declare f of 10. Saya boleh buat macam tu. Tanpa letak parenthesis. Tak boleh nak buat macam ni. Okay, then the next line, y20. Yang ni saya dah tunjuk tadi. This is to declare everything, every element as 0. Okay. Yang ni boleh tak y20 sama kosong? Boleh. Tapi pastikan, make sure that dia punya array size adalah lebih besar daripada 20. Okay. Macam kalau contohnya, kalau saya buat macam ni, let's say this is part of your C program, float y20 is 0. Everything is 0, and then I said y
20 is 1. Okay, so yang ni tak boleh. This is invalid sebab this is out of your array size. Di luar daripada array tu dia ni. So kalau saya nak jadikan dia sebagai valid, saya kena increase the array size Y21 and then I say the Y yang ke-20, so maksudnya index yang terakhir sekali, so this is start from 0, this is 20, yang lain ni semua kosong, all values are zeros except yang last kali 1. Okay, kalau saya buat macam ni, itu maksudnya. So saya kena increase ni. So dalam case ni saya boleh buat macam ni lah kalau nak jadikan dia sebagai valid statement. Okay. Tetapi kalau saya nak letak dia benda ni dalam satu line tak boleh lah. Tak boleh sebab apa? Sebab dia di luar daripada boundaries dia. Sama juga dengan printf yang Y ni, Y20. So saya kena pastikan dia punya array size lebih besar daripada 20. Okay, sebelum kita pergi ke array 2D, let's take 5-minute break. So kita akan kembali ke 92 minit. Sambil-sambil tu saya akan bagi link untuk attendance. Okay, let's take 5-minute breaks. Right, welcome back. If you have a matrix, let's say a matrix, Aij, a matrix Aij. So I suppose that you already learned in MTH 3102, right? Dan dalam kat sekolah pun dah belajar kan matrix. So dia ada index, row and column. So I is row, I is row and J is column. Saya nak tekankan kat sini, tak semestinya guna I untuk row dan tak semestinya guna J untuk column. So yang ni adalah dia macam convention sahaja. So awak boleh guna I RS, ARS apa dan sebagainya, tak semestinya ni. Cuma convention untuk ni saja, matrix saja. Alright, the format untuk array today sama seperti 1D. Beza dia awak kena ada, so you have the data type. Is it something? Is it character? Is it float or double, long integer and so on, or integer? And then your name of your 2D array, same thing. Kena dia punya format yang sama, tak boleh ada nombor, kena ada letter sahaja. And then no spaces. And then your row size and then your column size. Row and column. Boleh tak saya nak saya nak tukar yang ni sebagai column, saya yang ni sebagai row. Boleh, tak ada masalah. Sebab apa? Sebab matrix awak boleh transpose sama dia ni. Cumanya awak kena faham dia jadi terbaliklah sikit. Okay, yang ni adalah convention sahaja, convention. The first bracket is for row size, the second bracket is for column size. Okay, contoh yang saya beri ni, test score of 4 students in test 1 and test 2 are given in this case. So test 1 and test 2. So kalau saya nak convert the above table into 2D array, boleh. But how many rows? Rows sama dengan berapa? 1, 2, 3, 4. So 4. Column equals to 3. So awak boleh kata test score
Mungkin saya lebih sorry. Saya perlu ni sikit, saya perlu detail sikit yang ni. Okay, tak apalah. Test. So saya boleh guna float. Sebab apa? Sebab yang ni adalah score. Walaupun yang ni adalah ID number. This is your ID number adalah dalam integer. Tapi saya nak match dengan data type untuk test. Sebab dia mungkin dapat in terms of decimal and so on. So saya boleh buat float. Test apa dia? 4, 3. 4 by 3. So that's how to declare. Okay, let's see. How to initialize. Kita dah declare, we need to initialize. Ada dua cara untuk initialize. Cara yang pertama, awak boleh letak dalam single, a pair, only a pair of curly braces. So kalau awak tengok kat sini, dia adalah 2 by 3. 2 by 3. So 2 rows, 3 column. So maksudnya dia akan kira, okay, yang ni kolom yang pertama, dia akan masukkan, dia akan kira 0, 0, 0. So yang ni akan masukkan kepada row yang pertama. Habis dekat sini. Sebab apa? 1, 2, 3. Kolom dia 3 kali. Habis. And then entries yang ni dia akan pergi ke next row. 1, 1, 1. So this is row 2. Row yang kedua. Okay. Perhatikan saya tak guna index. Saya guna dia punya counting 1 dan 2. Okay. Ataupun saya juga boleh separate the rows. So saya boleh separate. So this one is the first row and then separated by another curly braces for the second row. Saya boleh buat macam tu. Sama juga kalau saya nak declare, let's say I want to declare everything as 0. Saya boleh buat integer table 2 by 3 equals to 0. So dia akan ambil semua ni sebagai kosong. So saya tak perlu letak 0,0,0,0 sampai 6 biji. Tak perlu letak. Okay, let's see this one. Let's see an example. Okay, now print them out. Okay, kalau tengok kat sini, for t equals to 0, t is less than 3. So saya cuma nak store the value into sum. So saya cuma nak store saja, saya tak nak print them out. Okay. So apa dia buat? Dia buat t darab t itu apa? Oh, t adalah numbers of rows. This is row. This is column. So dia 4 darab t tambah 1 tambah I tambah dengan 1. So dia akan evaluate yang ni selepas yang ni true. Sama dengan case ni. Okay. Kalau saya nak combine dia punya statement ni, dia punya segment ni, macam mana saya nak combine? Sebab yang ni sama, dia punya for loops. Yang ni pun sama untuk for loops. Kat atas ni sama. Macam mana saya nak combine kedua-dua ni?
Guna and. Apa maksudnya tu? Guna and. Tak. Bukan. Awak kena ingat yang and tu untuk apa? Yang and tu untuk logic. Is it true or false? Logic values. So saya tak boleh buat macam tu. Sebab kalau yang tu saya kena masukkan ni. Maksud saya nak combine dia punya statement ni. Sebab yang ni di bawah for loops yang sama dengan yang ni. For loops yang sama sebab saya kena tukar, saya kena tulis dua kali. Dia macam apa ni, tedious sikit. Okay. So kalau saya nak combine, saya bagi tahulah terus. Saya nak combine, saya boleh buat macam ni. For loop, for apa-apa je lah. And then for. Okay. Saya kena letak statement untuk output dalam yang inner loop ni, yang column loop ni. Saya boleh letak sum T I sama dengan something something. And then saya boleh buat print F something something, print F. And then saya close dia punya curly braces, barulah saya letak print F untuk /n. Sebab apa? Sebab print F untuk /n ni dia akan print new line. So apa maksudnya? Sebab kalau yang ni, yang inner loops ni apa dia? Inner loop awak kena ingat yang ni adalah column. So kalau saya tak letak printf dekat di luar daripada kolom ni, dia akan print satu baris saja. Dia tak akan keluar apa dia, 1, 2, ada berapa ni? 3. 2, 3. Dia tak akan keluar macam tu. Kalau saya tak letak print /n ni. So dia akan keluar satu baris. This is without /n. Yang ni /n outside column. Look. Dia akan keluar macam ni. Dan awak kena ni juga, kena ingat juga kalau saya letak print n tu, print /n di dalam loop untuk kolom, dia akan keluar satu baris macam ni. So this is /n, print /n in column loop. Sebab apa? Sebab dia akan print and then dia akan new line. So itu apa ni beza dia. Nanti awak try sendiri. Printf ni awak letak kat mana-mana dalam apa ni, dalam loop untuk kolom. Dengan beza dia awak letak printf print n /n untuk di luar daripada kolom loop. Dan kalau awak tak letak, apa jadi? Okey, so boleh tengok sendiri. So yang ni yang ni cantik sikit lah, saya combine benda ni. Okay, nampak tak saya letak dekat di luar daripada outside column loop. Sebab apa? Dia habis satu kolom, dia akan pergi ke next row. Habis sweep untuk kolom, dia akan pergi ke next row. So yang ni apa maksud saya /n. Okay. Ada soalan setakat ni? Tak apa. Yang ni dia panjang sikit saya nak cerita. Yang ni lain kali saya akan cerita. Okay. Untuk characters. Yang tadi kita bincang semua untuk numbers or variables in terms of that you can do mathematic manipulation. Okay, let's see this characters. Untuk array for characters, nama dia string.
Okay, nama dia string. Awak kena, saya ulang balik yang sebelum ni. So kita ada char, let's say symbol equals to, let's say K. Okay, so kita ada one constant saja. Let's say bukan value, one character only. Okay, kalau dalam case ni, dan dia punya ni ada dalam single quotation. Okay, tapi kalau saya nak buat dalam satu statement, saya kena declare how many spaces for this character, for each character. Okay, contohnya kat sini, char text 20, tapi adakah dia ada 20 elements dalam ni? So kalau tengok kat sini, kita bahagikan yang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, kenapa saya bagikan macam ni? Sebab apa? Sebab dalam saya nak buat analogi yang sama untuk apa yang kita buat sebelum ni. So yang ni adalah ruang untuk karakter ni duduk. So yang ni untuk text 0, yang ni untuk text 1, dan sampai ni adalah text 15. Okay. So yang ni tak ada masalah sebab apa? Sebab dia masih lagi di dalam size less than 20. Dan ruang kosong pun dia akan ambil space. Dia akan ambil, dia ada address dia yang tertentu. Dia tak ada, bila dia kosong tu bukan bermaksud dia tak ada apa-apa. So dia nama dia macam null space. So yang apa ni, yang kosong selebihnya tu dia nama dia null space. Okay, ada lagi apa ni, 16 tadi kan, 16 ada 4 null space. Dan kita boleh isi kalau kita nak isi, kalau tak nak isi pun tak ada masalah. Okay, kalau tengok yang untuk 2D string. Okay, 2D string sama juga. Kita declare the data type. And then you declare your name, your row size, and then your column. Okey, kita tengok kat sini. Row dia apa? Row dia adalah menunjukkan kepada how many days in a week. Okay, so row, this is how many days. So ada 7 days. And then setiap row tu separated by comma. So ni kalau awak tengok, awak ingat tak yang tadi yang declaration untuk ni sama juga declaration untuk 2D number array. So kalau awak tengok kat sini 2D number array, beza dia apa? Beza dia tadi yang ni ada curly braces separated by comma, tapi kalau yang ni double quotation and separated by comma. So yang tu saja beza dia. Tapi dia kena still lagi kena dalam curly braces. Dia macam set, macam saya bagi tahu awak, yang ni macam set of something. Ini nampak saja yang beza. Okey. So kalau tengok kat sini, apa tu 10? 10 ni, 10 ni merujuk kepada how many characters in one row. So let's say Monday. Okay, yang ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So space yang dia provide, yang dia bagi adalah 10. So ada lagi 4 null space. So kalau kita tengok mana yang panjang sekali, saya rasa yang panjang sekali Wednesday kot. Wednesday ke Thursday.
So, kalau kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Yang ni selamat. Sebab apa? Sebab 9 masih lagi berada dalam dia punya column size. So kalau Thursday pun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sebelum ni kita tak pernah kirakan berapa huruf ada dalam ni. So yang ni ada 9. So yang ni maximum number kat sini adalah 9. So kita boleh buat 10 lah. Tak ada masalah 10. So kita bagi null space 1 untuk Wednesday. So kalau saya letakkan dalam bentuk matrix, so dia akan jadi macam ni. Monday, Tuesday, and then sampai saya ambil Sunday. Saya tak nak buat semua. Saya nak tunjukkan kalau di dalam bentuk matrix, kena faham. Okay, nampak tak dia? Okay. So dia macam ni. So how many rows? 7 rows. How many column? 10 column. Jadi macam tu. Okay, for example, untuk 1D string. 1D string saya tukar tadi, yang ni daripada this is a string, saya tukar kepada extra words, some other statement. How to print out. Okay, let's see this one. Character text, ada 20 spaces yang saya allocated spaces. So kalau tengok kat sini, adakah dia ada 20? So kalau tengok kat sini dia ada 4 kat sini. So this is 4. And then yang ni cantik lah sebab apa? Sebab semua perkataan ni ada 4. Okay. So yang ni 4, 4, 4. Ada 3 space in between. 1, 1, 1. So 4 darab 4. So 16. 16 tambah 3. Jadi 19. So cantik. Sebab apa? Sebab kita ada extra 1 null space. Kalau nak buat 19 pun tak apa. Sebab dia akan jadi padat. Tapi kalau nak buat extra pun tak ada masalah. Sebab apa? Sebab mungkin kita akan buat kesilapan. Kita lebih baik kita bagi space yang lebih banyak sikit. Alright. Apa dia punya output kalau saya buat macam ni? Kalau saya printf, specifier untuk text adalah %s. So S for string. And then saya letak je text kat sini. Output dia akan keluar, saya suka main bola. So dia akan keluar semua sekali. Dia akan keluar semua sekali. Sebab apa? Sebab yang ni adalah string. Okay. Tetapi kalau saya buat percentage C, let's say saya guna C, dia akan keluar S sahaja. Dia ambil yang pertama sahaja. Sebab apa? Sebab C specifier untuk characters. Bukan untuk string. So saya nak string, saya bukan nak characters. Dia akan keluar semua ni kalau sebut macam ni. Okay, kalau saya nak print out only one of them, only specific place, so saya boleh buat macam ni. Saya boleh buat C specifier untuk character, text of 0. So text of 0 is S. And then text of 6. So ni apa tadi? Yang ni adalah yang keempat, 5, 6. So yang ni sorry. Saya pun tersilap tadi. Kena berhati-hati sikit. Sebab apa yang ni adalah 0, 1, 2, 3, 4,
5, 6. Yang ni untuk dia punya ni. Okay. So dia akan keluar U. SU. Oh, yang ni bukan 2D, ni 1D. Okay, so kalau saya nak buat output S1, 5, so tak ada masalah sebab dia ada 4, 0, 1, dia punya ni index lah. 2, 3, so ada 4 occupied space, so tak ada masalah. 5, yang ni ada 5, 0, 1, 2, 3, 4, so ada lebih extra. Okay, kalau saya buat print F percentage S kat sini, and then saya letak S1. S1 apa dia? Left. So dia apa maksudnya ni? Sama juga yang kita buat sebelum ni. Kalau kita ada number, positive number, dia akan ambil occupy how many spaces. So maksudnya kalau dalam kes ni, saya ada, nampak tak saya letak nombor kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. So ini adalah 10 spaces. Ni 10 spaces 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so dia akan occupy 10 space ni dan dia akan pergi ke sebelah kanan. Yang ni right indent. Dia akan macam kita pergi ke sebelah kanan. Apa maksud pergi sebelah kanan? Maksudnya output dia akan keluar 1, 2, 3 sampai 0 dan left tu akan pergi ke sini. So dia akan occupy 10 spaces dan last 4 space akan keluar output left. Okay, dan yang seterusnya dia akan print out 1, 2, 3 sampai 0, and then I have 10S, 10 spaces, tetapi to the left, dia ada minus, dan saya akan print out S1, so dia akan keluar left kat sini. So output dia macam ni. So kalau kita check, dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so dia akan ambil 10 spaces. Sebab apa? Sebab kita ada kat sini 10. 10 spaces dan dia akan letak left ni sebelah kanan. Sebab dia positif. Kat sini dia positif. Tetapi kalau saya letak negatif, dia akan indent ke sebelah kiri. Benda yang sama juga. So 4 yang pertama akan ambil string S1 and then the rest tak ada apa-apa. So yang ni contohnya kalau nak nampak dia punya output cantik, awak boleh buat case macam ni, boleh adjust. Okay, how to scan F for string. Okay, nampak tak beza dia apa? This is for string. String no ampersand. Tak perlu letak address. Awak boleh letak saja as is. Macam ni saja. Berbanding dengan if you put any variable, constant variable, letak ada, kena ada ampersand. Kena letak address dia. So untuk string dia tak ada masalah. Okay, ada persoalan? Okay, kalau tak ada, saya rasa saya boleh berhenti kat setakat ni sebab yang ni dia macam panjang sikit. Tak. Sebab rasanya kita kena ni. Tak apa, saya tambah sikit je lagi kat sini. Okay, yang ni penting. Please take note untuk yang ni.
Kalau saya nak guna function untuk string, saya kena letak hashtag include string.h. Okay. Kalau saya tak letak, dia akan keluar error. Dia kata is not declared, something like that. So awak kena letak include string.h. Kenapa saya kena letak string.h? Okay, kalau dalam variables, number variables, okay, kalau dalam number variable, kalau saya nak reassign the value, let's say saya kata macam yang semalam hari Rabu tu kita buat integer m equals to 10. Kemudian saya nak reassign balik. Saya kata selepas buat apa-apa semua, saya kata m saya nak buat, tak nak dah 10, saya nak buat 15. Okey. Yang ni boleh. So apa maksudnya? So saya boleh reassign the values. So yang ni kalau nombor saya boleh buat. Tetapi kalau dalam karakter saya tak boleh buat. Saya tak boleh kata text kosong sama dengan let's say S, and then apa-apa semua saya buat teks kosong, tiba-tiba saya nak tukar saya ini single character, saya dah terbawa-bawa apa ni single character, tiba-tiba saya nak tukar kepada A pula. So yang ni reassign untuk string tidak digunakan, tak boleh. So bila tak boleh, saya kena guna function. Okey, apa function yang saya nak guna? Saya boleh guna function yang ni, string copy ataupun string copy n. So kalau saya buat macam ni, saya akan copy the value of s into s1. Maksudnya apa? Kalau macam ni, saya boleh buat strcpy string copy teks kosong and then saya boleh buat apa-apalah ni teks kosong kepada teks yang seterusnya yang saya nak gantikan tu tadi. Okay. So string 1 kepada string 2 dan sebagainya. Okay. Dan yang string copy yang kedua ni, string copy yang kedua ni, dia akan copy how many characters of n of S2 into S1. Contohnya kalau saya nak ambil dua sahaja characters of S2, so saya boleh buat how many, dia punya ni number of characters yang saya nak copy. Okay, let's see an example. String copy A copy B. A akan copy B. Dia beza placement ni. Apa dia? Kena pastikan placement yang awak nak ni betul lah. Okay. So saya nak buat, let's say A nak copy kepada B, saya boleh buat A instead of A equals to B, saya kena letak string copy A, comma B. Okay, katakan saya nak buat let's see, this is one example from C. Okay, S1 saya buat left, S2 saya buat right, so dia akan jadi dia akan copy S1 ni akan menjadi sama dengan S2, so dia akan keluar right. Kalau kat sini saya akan copy 2. Saya akan copy 2 saja. So S1 adalah saya, S2 adalah mine. Okay, saya nak copy 2 sahaja.
daripada karakter S2 ni kepada S1. So dia akan keluar 2 sahaja. So saya akan kata SAYA and then saya ambil MA sahaja, gantikan kepada yang 2 ni. Yang ni kekal. So dia output dia adalah jadi Maya. Boleh? Ada lagi tak saya nak setakat sini saja rasanya. Ini tak apa, yang 2D ni saya sambung minggu depan. Okay, ada persoalan? Okay, kalau tak ada soalan, saya berhenti setakat ni sebab yang lain tu dia topik dia agak berat sikit. Saya takut tak sempat dalam masa ni nak habiskan. Okay, so kalau tak ada soalan, insyaAllah kita jumpa minggu depan, hari Rabu. Hari Rabu, walaupun ni cuti umum tapi sebab kita boleh je letak kat sini, duduk online.